if I'm from Johor, I support this Tenggolo. Yeah. Hashtag Tenggolo. Yeah. Malaysia! Jumaat 18 hari bulan Ogos. Hari ini saya berada dekat depan stadium ataupun padang kriket Kelab Kirara. Sekarang ini tengah berlangsung kriket di antara Malaysia melawan Thailand. So kita nak tengok kat dalam. Bang, masuk lawanan ni bang. Sini ke sini? Oh, ni terus lah. Ah, kempen pakai tanjak 30 hari bro. Hari ni hari ke-16. Yes, sampai air merdeka. Ah, nanti kang. Kita abang dengan abang ambil utusan. Nama abang? Saya Hazwan. Hazwan. Itu partner saya. Okey. Yes. So dia orang ni tengah bagi edaran percuma paper. Terima kasih kepada utusan Malaysia kerana support team Malaysia. Ya. Alright. Yes. Ah, dapat paper percuma. Masuk yeah. Padang. So kena melalui kawasan. Apa ini, Mak? Scanner. Scanner untuk pastikan tak ada bawa senjata ke apa. Okey, saya lalu bang. Saya lepas bang. Okey. Terima kasih bang. So tadi kita sebelum melalui nak masuk kawasan stadium, kita kena melalui security dululah untuk pastikan tak ada apa-apa masalah yang akan berlaku. So sekarang ni kita masih lagi dekat kawasan nak berjalan lah untuk nak menuju untuk tempat penonton. Jauh sikit lah. Okay. Dan dah berlangsung eh. So kriket ni main dia memang agak lama sikit. So walaupun game start awal pukul 9 pagi tadi, saya dah sampai lebih kurang pukul 11 ni. Game masih diteruskan. Saya tak tahu lagi keputusan macam mana. Jom kita bang, sekarang apa keputusan terkini? 2.15 ke? 2.15 pun. Okay, alright. So this tengok is assembly point. So kalau apa-apa kumpul kat sini ya. Sikit panjang lah perjalanan nak menuju ke tempat menonton. Kita teruskan ya. Okay, sekarang saya bersama dengan Cikgu Zainuddin daripada jauh eh, support tim Malaysia bersama dengan sahabat dia Cikgu Rosdi. Jom kita kenalkan diri Cikgu. Assalamualaikum, saya Cikgu Zainuddin.
coach pasukan Kelantan datang untuk sokongan kepada pasukan Malaysia untuk Sukan C pada tahun ini. Datang tu apa tadi, cikgu? Datang pagi pukul 5.30 pagi dengan bas. Daripada? Daripada Kelantan. Daripada Kelantan, nampak? Oh, cikgu daripada Kelantan datang untuk nak support tim Malaysia Cricket. Takkanlah kawan-kawan dekat KL semua tak nak datang, betul? Oh, betul. Ya, betul. Ya. Ini. Okey, cikgu. Okey, saya Cikgu Rusdi daripada Kelantan juga. Datang untuk memberi sokongan. Sokongan padu. Kita juara! Yes! First inning dah habis. Malaysia tengah leading. So, sekarang ni saya nak balik dulu lah. Nak semayang Jumaat sebab ni tengah hari dah. Second inning akan memula pukul 2.30 petang. Kira inning ni kira macam half lah. Untuk game kriket ni, ada dua kategori dipertandingkan untuk setiap jantina. So yang pertama ialah kategori 50 ini. Kategori 50. Yang lagi satu kategori 20. So yang 50 ni dia dibuat secara liga, manakala yang 20 dibuat secara mula-mula kumpulan, lepas tu semifinal dan final. So kita harap Malaysia ada chance. Cuma dia bergantung kepada, maknanya yang fight, kita akan, maknanya Malaysia akan fight untuk setiap kategori tu. Malaysia akan fight dengan Singapore. So kita target kawan-kawan yang berada sekitar Kuala Lumpur dan Selangor, especially belah Puchong, Putrajaya, Petaling Jaya, kena datang ke Kirara Oval. Lokasinya betul-betul bersebelahan dengan Giant Kirara, bersebelahan juga dengan MRT Kirara. So datang sini support tim Malaysia. Okay? Support tim Malaysia. Yeah. Woo. So tengah hari ni saya ambil keputusan untuk makan ANW. Sebab ANW ni betul dekat Petronas, dekat sebelah dengan Kirara Oval. Bercadang nak makan corny dog lah. Of course lah, NW kita mesti makan corny dog. Tapi malangnya ini corny dog punya stok tak sampai lagi. So makan burger je. Okay, lepas ni kita nak solat Jumaat dan teruskan aktiviti kita hari ni. Okay, bye. Okay, saya baru menunaikan solat Jumaat di Masjid Jamek Bandar Kirara, PK4, berdekatan dengan Stadium Cricket Kirara. So hari ni semayang Jumaat dengan pakai tengkuluk kan. So mungkin ada orang yang ragu-ragu kenapa mamak ni nak pakai tengkuluk kan. Sama aja, kau pakai songkok, songkok putih, kau pakai kopiah, semuanya sebab nak tutup kepala. Sama juga dengan aku pakai tengkuluk ni sebab nak tutup kepala lah. Okay, sekarang ni saya baru saja keluar daripada Oval Kirara ni, iaitu tempat di mana berlangsungnya acara kriket untuk Sukan C di antara Malaysia melawan Thailand. Untuk makluman semua, Malaysia baru saja menang game pertama lawan Thailand ni, dan insyaAllah ada beberapa game lagi yang Malaysia akan lawan. Dan buat masa ni yang hanya fight mungkin dengan Singapore saja. Saya yakin yang Malaysia boleh menang pingat untuk dua kategori lelaki, 50 dan 20. Saya harap, saya yakin mereka boleh menang lah. Okay, all the best Malaysia. Dan saya minta kawan-kawan yang duduk dekat sekitar Puchong, Kirara, Putrajaya, Bukit Jalil, datanglah. Termasuk Puncak Jalil, datang ke Oval Kirara ni. Dia lokasi dia betul-betul bersebelahan. Sebelah sana tu Giant Kirara. Sebelah sini Oval, tempat padang kriket eh. So betul-betul bersebelahan dengan Giant Kirara. Dan lebih kurang kalau berjalan kaki tu, lebih kurang 30 langkah aja daripada MRT Kirara. Jadi kawan-kawan yang daripada luar kawasan Puchong pun boleh datang sini naik MRT je. Bulan ni MRT ke semua lokasi-lokasi Sukan C harga separuh. Bye-bye. Okay. Okay, saya nak tutup video vlog hari ini dengan ucapan selamat maju jaya kepada semua tim Malaysia yang
semua tim, semua atlet yang mewakili Malaysia untuk sukan C ini, saya ucapkan selamat berjaya. Dan kepada kawan-kawan dekat luar tu, kepada subscriber-subscriber saya, saya minta yang duduk berdekatan dengan lokasi dan venue sukan C, datang dan support tim Malaysia. Okey, Malaysia boleh. Kepada mereka semua yang belum subscribe, tolonglah subscribe kat bawah ni dan klik like. Ini macam tunggu kan esok video lagi daripada saya, Zain.